Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama dengan Ustazah Adilah untuk subjek matematik. Kita mulakan pembelajaran kita pada hari ini dengan umul kitab Al-Fatihah. Tambah dan tolak wang, menambah dan menolak nilai wang. Okey, soalan nombor 1. Diberi soalan operasi tambah dan tolak dan kita akan selesaikan operasi tambah dahulu, iaitu RM150,000 tambah dengan RM15,712 dan kita akan dapat jawapan RM165,712. Kemudian daripada hasil tambah itu kita akan tolakkan dengan RM48,200. Dan kita akan dapat jawapan seperti biasa, jika nombor kecil tolak nombor besar, nombor kecil tersebut kena pinjam nombor sebelah. Nilai daripada nombor sebelah. Dan jawapan akhir yang kita dapat ialah RM117,512. Soalan 2 dimulakan dengan operasi tolak dahulu baru operasi tambah. Kita selesaikan operasi tolak iaitu RM624,189 tolak RM52,703.45. Dan hasil tolak yang kita peroleh ialah RM571,485.55. Hasil tolak daripada tadi kita akan tambahkan dengan RM319,068. Dan kita akan peroleh jawapan RM890,553.55. Okey, soalan nombor 3. Ayat matematik ini terdapat satu angka, satu nilai yang dikosongkan. Okey, jadi kita selesaikan operasi tambah dahulu. Sebelum kita selesaikan operasi bagaimana untuk mencari nilai kosong ini. Okey, selesaikan operasi tambah RM69,880.68 tambah RM101,512.32. Dan kita akan peroleh jawapan daripada operasi tambah ini ialah RM171,393. Okey, daripada jawapan tadi kita buat analogi untuk mencari jawapan tempat kosong. Contohnya, analogi lain ialah apabila nombor dikecilkan, contohnya 10 tolak berapa sama dengan 2. Untuk tahu nilai berapa, kita kena buat 10 tolak 2. Jadi, nombor yang besar kita tolakkan nombor yang kecil, kemudian kita akan peroleh angka dinilai angka ataupun nilai tempat kosong ini. Okey. Untuk soalan nombor 3 tadi, kita ambil RM171,393 tolak RM152,893 dan kita akan peroleh jawapan iaitu RM18,500. Baiklah, itu sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Kita akan bertemu semula pada minggu hadapan dengan pembelajaran yang baru. Kita tamatkan pembelajaran kita pada hari ini dengan tasbih kafarah dan surah Al-As. Terima kasih.